Tengoklah langit biru ni puas-puas. Tak tahu sampai bila kau boleh nikmat tengok langit. Bi, minum. Lepas minum, senyum. Kenapa pula? Biar air itu buat senyumanmu lebih manis. Ish, tak. Actually, I nak beritahu you something. I dah lama nak cakap. Kalau hidup kita ni macam buku, I dah sedia nak mula chapter baru dengan you. Apa kata kita tunang? You okey tak? Kalau diam, tanda setuju. Fira, seorang yang muda. Perjalanannya masih jauh lagi dan Aidil menaruh harapan untuk layari hidup bersamanya. Tapi ada parut hitam dalam hidup Fira. Fira merupakan pesakit yang menghidap Barah pada usia remaja. Bagaimana Barah menjejas kesihatan mental dan psikologi pesakit muda yang dalam remission? Semua ini akan kami kongsikan dalam Pelita. Siapa yang telefon tu? Fira dah makan? Nak ibu siapkan? Ibu masak seafood tom yum. Masuk bilik, mandi. Siap. Lepas tu keluar makan. Tak apalah, Bu. Tadi Fira dah makan dah. Time tea break. Fira masih kenyang. Mana boleh? Tea break tu pukul 4. Sekarang dah pukul 8 malam. Jangan biarkan perut tu kosong. Tak apalah, Bu. Fira nak rehat je. Kepala Fira ni pening sikit. Pening? Budak ni. Makan. Nah. Ibu ni dah Fira time secondary school pula. Ibu tak peduli secondary school ke, dah besar panjang ke, dah beruban ke, ibu tetap nak jaga Fira. Itulah, orang suruh makan ubat tak nak makan betul-betul. Fira kata pening sikit je lah, sikit. Yelah, pening sikit pun nak kena jaga kan. Sikit pening. Kenapa cikgu biarkan murid-murid sekelas Fira buli anak saya? Kami dah kenal pasti murid-murid itu dan akan kaunsil mereka. Itu saja. Saya nak sekolah ambil tindakan yang lebih daripada itu. Saya takkan duduk diam. Fira, bila kau keluar hospital? Kita ingatkan kau dah... Mana boleh pakai cap di sekolah? Oh, kau dah botak Kau dah lama tak pergi sekolah. Minggu depan exam. Mesti kau fail. Dah jadi pandai macam kita. Aku dengar kanser ni genetics. Bila kau ada anak, mesti kena kanser juga nanti. Macam manalah kau boleh ada kanser? Kau bukannya hisap rokok. Nasib.
Tak payahlah nak buat muka sakit kau tu. Kau ni atas stiker lah. Ibu. Fira ni kepala sakit. Kita berjumpa sekali lagi dalam episod ketiga Pelita yang berkongsi tentang kekuatan semangat pesakit bara. Dan minggu ini kita akan ketengahkan kisah perjuangan hidup pesakit yang mengidap bara pada usia remaja. Tetamu kita di studio akan berkongsi tentang kesan bara terhadap pesakit muda yang dalam remission dan kami mengalu-alukan kehadiran pengurus Young Heroes Cancer Care Ain Society Cik Nur Hashimah Kamarudin. Dan Cik Shimah akan berkongsi tentang kesan berpanjangan yang dihadapi pesakit bara yang sudah meningkat dewasa. Mereka ni sering berdepan dengan cabaran sosial dan juga emosi, kan? Dan sokongan untuk remaja dan belia sukar didapati kerana lazimnya sokongan yang diberikan cenderung untuk pesakit yang lebih tua, kan? Dan di Ain Society juga khidmat sokongan ini disediakan kepada para pesakit bara untuk memulihkan semangat mereka. Dan apakah cabaran yang dialami oleh pesakit bara, belia dan remaja ini, Cik Shimah? Waktu remaja ataupun fasa remaja tu adalah fasa di mana mereka baru mahu memulakan hidup ataupun baru untuk melakar perancangan untuk masa depan. Contohnya baru nak menduduki peperiksaan O-level, N-level ataupun di politeknik ataupun ITE. Jadi bila disahkan menghidapi bara tu, rancangan mereka terbantut, tak dapat nak teruskan pelajaran dan terpaksa duduk di hospital untuk rawatan. Dan rawatan ni usually ataupun lazimnya dia adalah dalam setahun atau setahun setengah dan ini memakan masa yang lama lah. Dan bila mereka pulang ke sekolah, ada kalanya mereka rasa mereka dah terlampau dewasa dalam kelas tu. Dan masalah lain yang mungkin ada adalah untuk para belia, ada yang dah mula untuk bertunang. Tapi bila disahkan menghidapi bara, ramai daripada mereka yang terpaksa sebenarnya untuk putus tunang. Dan sebabnya adalah kerana ibu bapa pasangan tu tak setuju untuk meneruskan perkahwinan tu sebab takut nanti kalau mereka kahwin, mungkin mereka tak dapat nak ada anak disebabkan masalah kanser. Dan kalau kita lihat VT tadi, Fira pada masa sekolahnya dulu, dia pernah dibuli, kan? Adakah ini perkara yang lazim berlaku? Dan saya nak tanya juga, apakah sokongan lain yang boleh diberikan kepada remaja-remaja ini? Kalau kita tengok kisah Fira tu, bila remaja tu dibuli, itu adalah satu perkara yang normal. Sebagai seorang perempuan atau remaja tu, image diri dia tu penting untuk dia. Jadi orang akan tanya like, kenapa awak botakkan rambut awak? Kenapa kena pakai cap? Kenapa kena pakai bini, kan? Tak tahu macam mana nak jawab soalan ni. These are like some of the cabaran yang anak-anak ni hadapi lah. Dan di Ain Society ni kita ada counselling. Untuk kanak-kanak ataupun remaja macam Fira ni, kita akan adakan like kumpulan sokongan. Tapi itu bukan kumpulan sokongan yang structured, tapi maybe informal session that we have. Kita galakkan para remaja ni untuk tidak bersendiri. So kalau you sendiri, you tengok dan you akan terfikir-fikirkan benda-benda yang negatif tu, kan. Sebab tu kita galakkan you untuk keluar dan bersosial. And bila kita kata bersosial tu, you datang dekat center kita and you jumpa kanak remaja-remaja yang macam you. Jadi you boleh berbual and you also boleh berbual dengan Cancer Navigator kita. Dan ini akan dapat membantu you lah. Jadi you akan berfikiran positif. Pendekatan yang baik, ya. Dan sekarang kita nak beralih kepada Ibu Fira pula, ya. Ibu Fira pula seperti terlalu melindungi kehidupan Fira, macam helikopter mam gitulah, walaupun Fira ni semakin dewasa. Jadi mengapakah Ibu Fira ni tetap berkelakuan begitu?
Di Iron Society ni kita ada buat kajian tentang apa yang kita namakan fear of cancer recurrence ataupun ketakutan kalau kanser tu akan berulang lagi. Jadi ini adalah normal untuk Ibu Fira ni kerana bila anak kita kan didiagnoskan dengan kanser, kita nampak anak tu kena pergi treatment, nampak anak tu sakit. Dan kita tak nak anak kita sakit macam tu lagi. Kita tak nak streskan anak. Kita tak nak anak kita menderita. Kita kalau boleh nak buat something untuk anak kita kan. Tapi bila anak tu diagnose dengan kanser, kita tak boleh buat apa-apa. Cuma boleh tengok saja. Dan just bantu bagi dia sokongan. Jadi antara sebab kenapa seseorang tu, ibu ataupun bapa tu takut anak tu akan ada kanser lagi adalah kerana dia pun takut kalau anak dia akan pergi dulu sebelum dia. Jadi itu perasaan yang kata orang fitrah lah bagi ibu bapa untuk merasakan sebegitu sebagaimana Ibu Fira tadilah. Dan juga kita harus juga peka dengan tekanan emosi lah dan juga psikologi yang mungkin berlaku dalam diri penjaga pesakit barah ni. Jadi Kai, saya juga tak sabar nak tahu adakah Fira ni tadi terima lamaran Aidil? Kalau nak tahu Marina, jangan ke mana-mana. Kita teruskan kisah Fira dan Aidil selepas rehat nanti dalam Pelita. Sorry I ajak you jumpa last minute. Tak kisah, Abi. And sorry sebab semalam. Semalam tu bila you tinggalkan I, dunia I rasa macam gelap. Gelap sebab nak maghrib kan. Sebaik I balik cepat-cepat. Sampai rumah je kepala I pening. Rasa macam nak meletup. Sekarang you okey tak? Patutlah I call you berkali-kali tak jawab. I ingatkan phone I yang rosak. I ada perkara penting nak bilang you. Perkara serius. Kalau serius masuk ICU. Sorry. Bila kita mula berkawan, I tak rasa penting nak bilang you ni semua. Tapi sebab kita dah tahap nak bertunang, I tak boleh rahsiakan benda ni dengan you lagi. Mak, ni macam betul-betul serius je. I ada kanser. Maksud I, waktu I sekolah menengah, I kena kanser rahim. Dan sekarang, I dalam remission. You pandang I macam itu asal? Tak nak cakap apa-apa ke? Nak cakap apa? You tak terkejut? I faham tak kalau you nak ubah fikiran you? Fira. You tak bagi I masa langsung untuk faham keadaan you. I bersyukur yang you dah okey sekarang. Tapi you tak risau ke? I pernah ada kanser tau. Tak risau apa? Kan you dah cari dalam remission. I'm thankful yang Tuhan bagi I peluang untuk jumpa you. Sebab kau dan aku sudah ditakdirkan bertemu. Betul-betul lah. I nak ingatkan you, remission tak bermakna I dah pulih. It just means that sel kanser I tak dikesan dalam badan I buat masa ni. Kalau doktor dah katakan yang you dalam remission, kenapa you masih ragu-ragu? You tak faham lah, Bi. You takkan tahu apa yang I lalui. I takut. I trauma dengan apa yang I alami. Sampai sekarang, I masih teringat-ingat apa yang berlaku. Mungkin I tak faham apa yang you lalui dulu. Tapi I janji. I janji akan cuba fahamkan apa yang you rasakan sekarang. I akan cuba hilangkan semua rasa takut you. Tapi you kena berterus terang dengan I. Otak I ni selalu berfikir, kalau kanser I datang balik, macam mana? Kalau datang balik, boleh ke badan I lawan penyakit tu lagi? I dah penat lah, Bi. Kenapa you cakap macam tu?
You kena cekal hadapi masa depan. I takut. Fikir tentang masa depan I. I takut esok lusa kanser I datang balik dan musnahkan hidup I. Tapi I janji. I janji untuk lebih baik dan buruk dengan you. Tapi kalau kanser I datang balik, bukan saja akan musnahkan hidup I, nanti musnahkan hidup you juga. Nampaknya Fira masih lagi dihantui ataupun kata orang masa silamnya dulu yang berdepan dengan bara walaupun dalam remission dan keyakinan Fira tu tadi telah diragut sebab tekanan yang dialaminya sewaktu remaja dulu. Kita dapat lihat bagaimana Fira ni masih ragu-ragu dan takut membayangkan masa depannya. Dan untuk berkongsi tentang kesan lewat bara kanak-kanak dan remaja, kami menjemput seorang jururawat pakar onkologi pediatrik Hospital Wanita dan Kanak-kanak KK, Cik Nur Farahin Muhammad Zakaria. Selamat datang Cik Farah. Terima kasih. Ni Cik Farah sampai tepat pada masanya di mana kami ingin bincangkan konflik yang sedang meruncing fikiran Fira ni. Dan selaku jururawat yang membantu ramai belia dan juga remaja yang melalui rawatan ini, apakah rawatan dan bagaimanakah rawatan yang boleh memperbaiki jangka hayat seseorang itu? Rawatan untuk penyakit kanser di kalangan kanak-kanak dan juga remaja bergantung kepada jenis kanser dan juga tahap penyakit itu. Tetapi secara amnya, rawatan yang diberikan ialah kemoterapi, pembedahan, radioterapi, pemindahan sum-sum tulang ataupun bone marrow transplant, targeted therapy dan juga immunoterapi. Untuk kebanyakan jenis penyakit, pelbagai kaedah terapi ini akan digabungkan kerana matlamatnya ialah untuk memberi rawatan yang paling berkesan dengan kesan sampingan yang paling minimal. Sejak berapa dekad yang lalu, kadar pemulihan ataupun cure rate untuk penyakit kanser di kalangan kanak-kanak dan juga remaja sudah semakin baik. Ini kerana kemajuan teknologi dan juga susulan penyelidikan klinikal yang secara berterusan. Oleh itu, untuk kebanyakan jenis penyakit kanser, kadar pemulihan melebihi 80% sebenarnya. 80%? Ya. Tapi macam Fira tadi, walaupun telah selesai menjalani rawatan dan kini dalam remission, dia fikirkan yang ideal masih akan tinggalkan dia. Kita lihat idealnya macam steady je, walaupun macam mak kahwin-kahwin, tapi dia ikhlas dan jujur ya. Tapi beliau masih dibelenggu dan dihantui oleh sejarah di mana beliau menghadapi bara ni. Kenapa beliau bersikap demikian? Kebanyakan pesakit yang sudah menjalani rawatan untuk kanser, mereka hidup dengan trauma. Trauma dan tekanan emosi, adakah kanser ini akan berulang kembali. Tetapi kami ada pemeriksaan susulan untuk memantau kesihatan mereka dan juga jika kanser itu kembali, kita dapat detect early. Dan Cik Farah, saya difahamkan yang pesakit muda dalam remission juga boleh berdepan dengan kesan lewat bara yang dihadapi mereka di alam kanak-kanak atau remaja. Betul tak ni? Ya, betul. Ia adalah actually kesan sampingan jangka masa panjang, iaitu masalah-masalah kesihatan yang berlaku berpunca daripada rawatan kanser yang diberikan sebelum ini. Jadi antara masalah kesihatan yang mereka boleh menghidapi ialah masalah fizikal seperti masalah jantung, gangguan pada pertubuhan mereka, masalah reproduktif ataupun kesuburan, risiko menghidapi kanser kedua dan juga masalah atau kesukaran dalam pembelajaran. Masalah-masalah ini mungkin akan terjadi beberapa bulan ataupun beberapa tahun selepas rawatan itu selesai. Dan sekarang barulah kita faham mengapa ibu dan Fira tadi berperasaan bimbang dan kerana risiko kesan lewat bara kanak-kanak atau remaja ni boleh timbul walaupun dalam remission ya. Dan sebelum kita teruskan dengan perkongsian selanjutnya, kita kenali seorang profil yang cekal dengan dugaan hidupnya. Asfar didiagnos kanser pada 2008 dan pada masa tu memang Asfar ada
lumps pada tengkuknya. Bila Asfar diwarded, doktor ambil spesimen pada dia punya leher yang bergot tu. Bila dia dapat keputusan, dia cakap, Mami, bad news, Asfar having leukemia. Memang katanya dunia dah gelap lah. Apa yang diimpikan untuk Asfar semua habis. Pengorbanan seorang ibu tiada tolok bandingnya. Cik Fatimah terus menjadi tunggak harapan kepada Asfar, walaupun sudah dewasa dan dalam remission. Mungkin Kak Fatimah boleh ceritakan sikit pengalaman yang paling sukar ketika menjaga Asfar dulu dan apakah pengorbanan-pengorbanan yang dilalui? Masa ketika dia dapat tahu Asfar dapat bara, suami akak decide nak tukar pekerjaan. And then dia menjalani kursus di sebuah badan di Singapura lah sebagai healthcare assistant. Bila dah ambil kursus, gaji memang tak stable lah kan. Abang ambil kerja part time, tukang cuci kereta dekat Petrokios untuk menampung perbelanjaan dia. Perbelanjaan dia dalam sebulan dalam 400-500 untuk makanan dia saja. Belum masuk transport, nak pergi hospital, pulang balik hospital, ubat lagi. Doktor dah anggarkan dalam 40,000 untuk demi kemo. Dia fikir macam mana nak kita nak nampung 40,000 tu Kita terpaksalah jual rumah. Daripada rumah Maisonette, downgrade tu 3 bilik untuk perbelanjaan Asfar saja. Namun, Cik Fatimah dibelenggu perasaan kurang senang walaupun Asfar sudah pun dalam remission. Itulah naluri seorang ibu yang sentiasa melindungi anaknya sedewasa mana pun dia. Macam mana Kak Fatimah boleh tahu tentang kesan lewat kanser ni? Hari-hari seorang ibu tengok anaknya di rumah. Kadang dia bangun macam letih gitu. Sometimes forget. Sampai abang dia kata, Bu, adik ni dia pelupa inilah. Nanti dia lupa inilah, Bu. Dari situ rasanya, betul lah doktor cakap benda ni akan terjadi. Dari situ saya cuba macam everyday reminder. Sampai kadang dia bawa motor pun saya macam risaulah. Takut keselamatan dia kat road macam mana. Dan Kak Fatimah, apakah perancangan untuk masa depan Asfar? Saya hanya dapat beri dorongan, kata-kata perangsang, adik jangan give up. Pasal memandangkan mana-mana yang dia pergi untuk mencari pekerjaan pun susah nak dapat. Certain company yang tak terima budak-budak yang ada kanser. And kalau dia ada pasangan hidup dengan seadanya dia, dengan kekurangan dia, kalau dia dah berkahwin, tidak membebankan keluarga baru dia dan tak ada stigma daripada saudara-saudara yang lain yang kanser tak boleh ada anak. Kanser akan relapse balik. Kanser akan memudaratkan keluarga yang lain dari segi kewangan. Bolehkah dia orang terima? Ingat pasal I ke? Tak kuasa lah. Siapa lagi yang boleh buat muka you ketat selain daripada I? Interview I tak lepas. I tak dapat kerja tu. Tak apalah. Cuba tempat lain. Tak apa you cakap. Kalau I tak dapat kerja tu, maknanya I tak dapat gaji tau. Tak semua orang ada gaji. Tapi semua orang pasti ada rezeki. Rezeki you tempat lain. B, muka I nampak macam I sakit. Nampak macam I lembik. I tengok lawa je. Sesiapa yang tengok you sekarang mesti takkan percaya yang you pernah ada kanser. You nampak normal. Sihat. Normal. Tapi interviewer I tadi tengok I satu macam. I rasa dia dapat tahu daripada siapa-siapa pasal kanser I.
Yelah, company mana yang nak orang sakit macam I? Bibi. Jangan paranoid macam ni. Tak ada sesiapa yang tahu yang you cari kerja dekat syarikat ni kan? Habis tu, kenapa I tak dapat kerja tu? You tahu kan, walaupun I sakit time secondary school dulu, I tak putus asa. Dalam sakit-sakit, I make sure I pass I punya exam. Semasa kemo, I make sure I dapat ijazah I tau. Bi, kan I dah cakap, rezeki you bukan kat sini. Tapi dulu pun I kena buang kerja. Memang syarikat tu nak gulung tikar bukan sebab you sakit. Tapi I orang yang pertama yang disuruh berhenti. Senanglah kan seorang sakit macam I berhenti dulu. Sebab tak berguna macam orang lain. Bi, you tak sakit. I ingat kalau I dapat kerja ni, I boleh mula berdikari. Ibu dah tak payah nak jaga I macam I masih budak-budak. Ibu you risaukan you, bukan mengungkung. Anak dia seorang je. Mestilah dia nak pastikan yang anak dia sihat. Tapi I pun tak nak dia rasa terkungkung. Sebab kena korbankan masa dengan tenaga dia untuk jaga I sampai bila-bila. Kenapa ibu you yang kena jaga you sampai bila-bila? I kan ada. Bibir bergetar, jantung berdebar. Ingatkan cinta. Rupanya lapar. Mari, makan sup kambing. Anda bersama kami dalam Pelita. Setelah menghadapi cabaran barah, kini Fira berdepan pula dengan cabaran untuk bangkit semula dalam kehidupan. Dan baru nak cuba berdikari tetapi tak dapat kerja pula. Dan kita lihat Fira ni telah belajar segigihnya walaupun dalam rawatan, kan? Dan bagaimana rawatan barah ni boleh menjejas kehidupan seorang remaja semasa bersekolah ni? Rawatan kanser untuk kanak-kanak dan juga remaja boleh menjejas pendidikan dan juga perkembangan sosial mereka. Contohnya di fasa mereka menerima rawatan aktif, mereka harus kerap ke hospital dan tidak dapat menghadirkan diri ke sekolah. Jadi ini boleh menjejaskan prestasi akademik mereka, membawa tekanan emosi dan juga mengakibatkan mereka rasa terasing daripada rakan sebaya mereka. Selain daripada itu, rawatan kanser juga boleh menyebabkan simptom fizikal seperti keletihan, keguguran rambut atau perubahan pada berat badan dan juga penampilan mereka. Jadi ini akan menyebabkan mereka rasa kurang keyakinan diri semasa berinteraksi dengan rakan sebaya mereka. Jadi di fasa remission pula cabarannya berbeza. Jadi kami tahu dah salah satu lead effect cancer treatment ialah ia boleh menyebabkan masalah pada pembelajaran. So ini bukan saja faktor sosial sebab mereka tidak hadir ke sekolah, tetapi ada ubat-ubat kemoterapi dan juga radioterapi yang boleh mendatangkan masalah pada fungsi eksekutif ataupun executive functioning seperti kebolehan untuk menyelesaikan masalah, mengaturkan masa, menumpukan perhatian. Jadi ini semua adalah perkara yang penting untuk pembelajaran mereka. Berat saya dengar cabaran-cabaran selepas rawatan yang diterima ni. Apa lagi agaknya stres, tekanan, cabaran-cabaran yang dihadapi bagi pesakit dalam remission untuk mendapatkan pekerjaan sebagaimana yang kita lihat Fira tadi. Kalau kita tengok kes macam Fira ni, bila waktu nak apply ataupun nak cuba untuk mendapatkan pekerjaan tu kan, dia akan rasa dilema. Dia nak declare tak yang dia pernah diagnose dengan kanser. Kalau declare diagnose dengan kanser, tak mungkin employer ataupun bos atau majikan dia tu mungkin tak boleh faham yang kanser tu dah habis dah. Rawatan pun dah habis dan dia dah okey. Adakah mustahil untuk mereka mengatasi cabaran-cabaran ini? Bagi saya tidak mustahil. Sebagai seorang jururawat, saya melihat pasien atau pesakit yang sudah di remission dan
ada sesetengah golongan pesakit yang sebenarnya dapat pekerjaan yang agak stabil seperti dan profesional seperti contohnya saya ada seorang pesakit yang seorang pilot atau seorang yang engineer. Cabaran yang Shima ketengahkan ialah betul lah memang susah untuk mereka mencari pekerjaan bagi sesetengah golongan pesakit, tetapi kita ada juga pesakit yang dapat mencari pekerjaan melalui support atau skim-skim yang ada. Saya rasa apakan tidak ya, kerana untuk memulakan masa depan yang baru ni kan, kita selepas baras terutamanya sokongan keluarga dan juga orang tersayang memang sangat penting. Tepat sekali. Begitu juga usaha kaunseling atau support group untuk memberikan sokongan kepada para pesakit dalam remission. Dan kita akan teruskan kini dengan segmen Pelita untuk mengenali usaha Ain Society menyokong para pesakit barah dan keluarga mereka. Bersimbang dengan belia yang istimewa, peluang yang saya tak ingin lepaskan. Mereka merupakan pesakit barah belia dan mereka terbuka untuk berkongsi pengalaman mereka hidup dengan barah. Syafayat, how do you feel when you come here? I feel very comfortable and at home to be with the staff and my friends around here. It's like I'm able to be more of myself with the friends here than with those outside. They share the same story as me and we are very comfortable when we are around each other. Which is your favorite space here and why? My favorite spaces here are the Ain Cafe and the youth zone, as I'm able to do the activities I like with my friends. Ramai pesakit belia perlukan tempat di mana mereka boleh membina semula kekuatan, mengejar impian dan kembalikan masa mereka yang tertunggak semasa rawatan. Cik Nurbaya, apa pendapat Cik Nurbaya tentang Ain Society mengubah suai ruang agar ia lebih mesra belia sesuai dengan kehendak anak Cik Nurbaya seperti Alian? Saya pun terfikir juga bagaimana Ain Society nak include yang mereka makin yang dah membesar ni kan. Jadi bila dia buat kafe ni, dia adakan game, anak saya pun lebih sukalah. Saya diberitahu yang Ain Society juga menjalankan kajian dalam psychosocial oncology. Mungkin Cik Shima boleh terangkan apa itu psychosocial oncology? Psychosocial oncology adalah satu khidmat di mana kita berikan kepada pesakit barah dan juga ahli keluarga mereka. Macam mana kita buat kajiannya adalah kita ada a pool of cancer patients under our care. Kita dah buat support group session kan, and dalam support group session ni orang-orang yang datang share dengan kita pengalaman mereka menghidapi barah atau menjaga seseorang yang menghidapi barah. Information yang kita dapat ni kita akan kaji. Jadi pada masa yang sama kita pun pergi ke persidangan antarabangsa dan kita pun baca ataupun dengar daripada orang-orang lain atau pengkaji lain tentang apa tu fear of cancer recurrence. Jadi kita ada evidence base. Dan dalam aktiviti yang kita ada untuk ibu bapa atau clients lain di Ain Society tu, kita akan address soalan-soalan ataupun kerisauan mereka yang mereka dah pun share dengan kita masa dalam study tu. Dan kita akan panggil pakar-pakar untuk tolong huraikan masalah ni atau tolong berikan pendapat mereka atau strategi macam mana nak manage benda-benda macam ni. Belia menyuarakan kebimbangan mereka dengan cara berbeza. Begitu juga dengan ibu bapa. Walau apa cara sekalipun, yang penting perjuangan menentang barah bukanlah perjuangan sendiri. Bicarakan kerisauan, raikan kekuatan. Hanya dengan perkongsian, lebih ramai keluarga akan menerima sokongan emosi dan psikologi yang mereka perlukan. Maaf Cik, saya datang tak beritahu dulu. Ni, sup kami special dari Bungking. Alah, buat susah je. Ni Cik makan seorang. Fira tak boleh makan benda berlemak macam ni. Alah Ibu, makan sikit je. Rasa. Boleh buat ubat. Fira ni, janganlah makan bukan-bukan. Fira mesti disiplin tau jaga permakanan. Cik ni memang pantau pemakanan dia. Kalau boleh, jangan makan yang benda-benda berlemak. Kalau boleh, kurangkan makan nasi. Apalah Ibu ni.
bilang Aidil pasal diet Fira pula. Baguslah kalau I tahu. Jadi bila kita keluar makan, you dapat pemakanan yang sesuai. Kan, Cik? Tak naklah makan luar selalu. Makanlah di rumah lebih sihat. Aidil tahu keadaan Fira? Asal Fira ada kanser. Ya, Cik. Fira dah beritahu saya. Mana ada kanser lagi? Kan dah 6 tahun Fira remission. Macam kata doktor, survivor. Tu kata doktor. Tapi kita tak tahu kanser tu akan datang balik ke tak. Jangan cakap bukan-bukanlah Fira. Ya, doktor bukan Tuhan. You fikir baik-baik aja. Tapi tak salah kan I nak fikir pasal sakit dengan mati? I know. Tapi lebih baik you fokus pada sekarang ni. Jangan difikirkan pada benda-benda yang belum tentu terjadi. Kan ada janji nak jaga you. Apa? Nak jaga siapa? Sebenarnya, Cik, saya ada perkara nak minta izin dengan Cik. Saya dah beritahu Fira tentang niat saya. Tapi dia belum kasih saya jawapan. Saya ajak Fira bertunang dengan saya. Oh. Sebab tu ke sakit pening-pening kepala Fira datang balik? Fira asyik fikirkan pasal ni? Nasib baik mak bapak Adil belum datang sini jumpa makcik. Selama Fira sakit, makcik perah tenaga, bersengkang mata jaga dia, Aidil. Makcik berulang kali hospital, pegadai itu ini, nak pastikan dia sembuh. Makcik tak minta pertolongan keluarga ataupun saudara mara? Tak ada siapa lagi dalam keluarga kita. Makcik hanya ada Fira. Makcik belum yakin ada orang boleh menjaga Fira sebaik mana makcik jaga Fira. Makcik tak nak biarkan kesihatan dia merosot kerana makcik abaikan dia. Makcik, saya ikhlas nak menjaga Fira. Sekalipun Aidil ikhlas, makcik belum boleh lepaskan Fira. Makcik belum yakin ada sesiapa yang boleh terima Fira sebagaimana makcik redha dengan keadaan dia. Makcik, saya terima keadaan Fira seadanya. Fira. Aidil, sebenarnya I tak boleh ada anak sampai bila-bila. Anda sedang menyaksikan Pelita dan Ketua Pegawai Eksekutif Ain Society, Dr. Haji Muhammad Yusof Ismail bersama kami di studio ini untuk membuat rumusan. Selamat datang Dr. Haji Muhammad Yusof. Terima kasih Marina. Dan saya tahu Marina ni resah. Saya pun resah sebenarnya kerana drama tadi macam tergantung gitu antara Fira dan Aidil tadi. Itulah. Jadi saya excited sebenarnya nak tahu kesudahan cerita tadi kerana Jalan Pelita ini diilhamkan daripada kisah sebenar. Jadi saya benar-benar berharap agar semua Fira di luar sana terus diberkati kebahagiaan yang sepatutnya. Dan kita lihat perhubungan antara Fira dan ibunya juga dengan Aidil. Apa agaknya nasihat Cik Farah dalam situasi ini? Lebih-lebih lagi ibu bapa seperti Ibu Fira tadi.
Ya, so daripada cerita Fira, kita boleh nampak perbezaan antara dinamik dan juga ekspektasi antara Fira, ibunya dan juga Aidil. Perjalanan kanser itu bukan saja mengubah hidup pesakit tetapi seluruh keluarga. So sebagai ibu Fira, apa yang dia merasakan itu, dia masih terkesan dengan trauma menjaga Fira semasa menjalani rawatan kanser. Sebagai ibu bapa, ialah amat penting untuk mereka memahami tentang late effects atau kesan lewat masa panjang. Jadi ia boleh mengurangkan kebimbangan mereka. Selain daripada itu, ibu bapa juga memainkan peranan penting untuk memberi sokongan yang berpanjangan kerana ia akan membantu para pesakit untuk membina keyakinan diri mereka dan juga untuk menyesuaikan diri dengan perbezaan fizikal atau emosi yang terjadi selepas rawatan kanser itu berakhir. Ibu bapa juga boleh memainkan peranan yang penting dengan bersabar, memberi ruang untuk para pesakit atau anak mereka untuk berkongsi perasaan mereka. Jadi kalau kita lihat di cerita Fira tadi, kebanyakan masa ibu yang banyak bercerita, yang banyak berbual, tetapi Fira hanya mendiamkan diri. Jadi penting untuk ibu bapa memberi ruang yang selamat untuk anak mereka berkongsi perasaan dan kerisauan mereka. Selain daripada itu, ibu bapa juga harus bersiap sedia untuk mengubah suai cara keibubapaan atau parenting style mereka. Sebab ini akan berubah. Ia mungkin lain sebelum dan selepas menjalani rawatan kanser. Dan apa pula yang mendorong Ain Society untuk memberikan sokongan kepada remaja dan belia? Baik, selama ini kami menyokong pesakit-pesakit bara dewasa dan juga kanak-kanak. Pada lewat tahun 2023, kami menghadiri satu conference di Los Angeles yang mana kami dapati kajian-kajian menunjukkan bahawasanya late stages of cancer effect ataupun kesan lewat jangka panjang kepada kanak-kanak yang menjalani rawatan kanser semasa mereka kanak-kanak. Bila mereka melangkah kaki ke alam remaja, walaupun remission antara usia 19 hingga 24 tahun, ini remaja, mereka mengalami kesan lanjut itu ialah seperti hilang fokus, lemah, letih yang teramat dan juga mental mereka, minda mereka, intelligence mereka aussi terganggu kerana dia tak dapat fokus lama. Salah satunya juga ialah fertility, kesuburan. Kan remaja-remaja ini apabila melangkah kaki ke alam perkahwinan, ada yang sukar untuk mendapat zuriat. Jadi ini mendorong kami juga untuk memulakan, membuka pintu kami menyokong remaja. Satu lagi yang juga yang dorongan yang paling kuat ialah bila kami dapati negara-negara barat yang mana ramai remaja-remaja ni walau remission kerana mereka rawatan di hospital terlalu lama, tidak ke sekolah lama dan kesan psikososial, kesan pergaulan mereka secara luas terganggu hebat. Mereka merasa hilang harga diri, hilang keyakinan diri dan mereka pun rasa mereka terpinggir. Right? Dan ini mendorong ramai remaja-remaja kerana kesan lewat jangka panjang kanser tadi, mereka terlibat dengan tingkah laku, isu-isu antisosial, negatif kan, dan mengambil dadah, kan, join gang because bagi dia tak ada apa lagi masa depan untuk mereka, right? Dan mereka berfoya-foya lah. Di Ain Society, kami melakarkan program kami berlandaskan bukti. Jadi dengan adanya kajian psiko-onkologis ini, ia menentu penanda aras untuk kita bahawasanya apa yang perlu kami lakarkan untuk membantu, menyokong dan membimbing para ibu bapa dan anak-anak remaja yang sedang menghadapi kanser ini dengan yang terbaik sekali. Selain daripada berlandaskan bukti, kami juga yang kita panggilkan best practices. Apa yang kami belajar dari mana? Dari Jepun, dari mana-manalah. Yang kita panggil adopt and adapt. Kami mengambil itu dan kami menyesuaikan terutama sekali dengan budaya Singapura, budaya Melayu sendiri dan budaya agama kita. Jadi bertepatanlah onkologi psikososial ini sebenarnya memainkan peranan yang penting dalam meningkatkan kesejahteraan keseluruhan pesakit bara dan juga keluarga mereka. Saya betul tertarik bagaimana pendekatan dan juga
bantuan yang diberikan Iron Society semuanya berlandaskan maklum balas, kajian dan semuanya pengalaman dan sebagainya. Baik, terima kasih kami ucapkan kepada Dr. Haji Yusof, Cik Farah dan juga Cik Shima kerana berkongsi ilmu dengan kami dalam Bicara Pelita. Ya, dan ramai pesakit muda dalam remission juga berdepan dengan masalah tekanan emosi yang berlarutan dan mereka juga mungkin menghadapi kesan lewat barah yang kita bincangkan ini semasa sudah dewasa. Dan oleh itu, di samping rawatan perubatan, sokongan psikososial membantu menangani aspek sosial, psikologi dan emosi pesakit dan keluarga mereka. Dan jadi untuk anda yang dicabar dengan barah, kami harap anda terus kuat, cekal dan percaya bahawa dengan sokongan yang tepat, hari-hari anda tidak akan sentiasa kelam. Dan minggu hadapan kami akan paparkan kisah dan berkongsi tentang pesakit yang berdepan dengan barah yang berulang. Dan jangan lepaskan peluang untuk bersama kami menyelami kehidupan pesakit barah yang mencabar dalam Pelita.